Rumah usang ini menyimpan rahsia yang sangat dalam dan gelap yang bukan sahaja tentang Makcik Siti yang hilang tapi juga sesuatu yang lebih menakutkan sesuatu yang tak mampu kami jelaskan dengan akal manusia biasa. Aku tekad aku akan teruskan malam-malam berikutnya di sini demi untuk buka misteri ini satu persatu. Tapi aku juga tahu risiko kami semakin besar. Pagi selepas malam yang penuh ketegangan aku dan Zara ambil sedikit masa untuk rehat. Tapi fikiran aku masih berkecamuk dengan segala yang terjadi. Aku tak boleh lupakan sosok putih yang muncul dekat pintu bilik belakang itu. Kami jumpa Pak Mat Engam sekali lagi dan aku minta dia cerita lebih lanjut tentang Mak Cik Siti. Dia tarik nafas panjang lalu mula bercerita. Mak Cik Siti ni seorang guru agama di kampung ni dulu. Baik hati selalu tolong orang. Tapi suatu malam dia hilang selepas keluar dari rumah untuk ke sungai dekat situ. Ramai yang kata dia mandi sungai selepas maghrib walaupun ada pantang larang. Aku tercengang. Pantang larang? Pak Mat angguk. Ya. Yeah. Sungai dekat situ dikatakan tempat yang ada makhluk halus yang mengawal. Siapa mandi selepas maghrib, dia akan dibawa dan tak kembali. Mak Cik Siti hilang tanpa jejak. Enjo, sejak malam tu, orang kampung mula dengar tangisan dekat rumah dia. Aku dan Zara saling pandang. Jadi, mungkin roh dia terperangkap di rumah itu sebab dia tak sempat selamatkan diri? Pak Mat hanya diam. Malam tu kami kembali ke rumah Usang. Dan kali ini aku cuba lebih berani. Aku masuk bilik belakang yang sebelum ni aku elak. Di dalam bilik tu ada bau harum yang aneh. Seperti bunga melur tapi juga campuran bau tanah basah. Tiba-tiba, aku rasa sesuatu menyentuh bahu aku. Aku berpaling tapi tak nampak apa-apa. Tiba-tiba pintu bilik tertutup kuat Aku cuba buka tapi terkunci. Zara, endi luar pintu? Cuba bantu. Aku cuba tekan pintu tapi tak bergerak. Dalam bilik aku nampak bayang-bayang putih di cermin yang retak tadi. Bayang itu pandang aku dengan mata penuh kesedihan dan amaran. Aku cuba bercakap. Siti, apa yang kau nak? Tiba-tiba, bayang itu hilang dan pintu terbuka sendiri. Aku keluar dengan hati berdebar. Di luar, Zara nampak pucat. Aku nampak satu bayang lain kat luar tadi. Macam anak kecil, tapi matanya kosong. Kami tahu, malam ni, bukan saja Mak Cik Siti yang berada dalam rumah tu. Ada roh lain, lebih jahat, lebih gelap, suasana makin tegang, suara tangisan makin kuat. Kami kena cari cara untuk selesaikan perkara ini sebelum ia jadi lebih parah. Malam ini, rumah usang itu seolah-olah berubah menjadi lebih hidup dengan kehadiran entiti yang tak terlihat. Suara tangisan semakin kuat bergema di segenap sudut rumah. Aku dan Zara dah rasa seperti terperangkap dalam satu dunia yang asing dan daya penuh kengerian. Kami mula pasang kamera 360 darjah dan alat pengesan tenaga di setiap bilik dan ruang tamu. Kami nak rekod apa saja yang berlaku tanpa terlepas apa-apa.